Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Skuad saya berperanan sebagai jentera kerajaan dalam membantu wakil-wakil rakyat bagi menapasi golongan yang kurang berkemampuan di peringkat akar umbi untuk mendapatkan bantuan kebajikan. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Fatimah Abdullah berkata, skuad sayang yang telah ditubuhkan pada 2014 itu telah melebarkan sayapnya ke kawasan luar bandar bagi membantu rakyat yang memerlukan perhatian kerajaan. Katanya, usaha pasukan itu yang bertindak sebagai penyedia perkhidmatan di barisan hadapan bukan hanya pada musim-musim tertentu, malah ia merupakan inisiatif yang berterusan kepada komuniti setempat. Datuk Fatimah berkata, pada majlis pelancaran skuad sayang bagi Dewan undangan negeri Samalaju di Bintulu. Beliau berharap skuad Sayang Dun Samalaju akan bekerjasama rapat sesama ahli parti bagi memperkasa dan memperkukuhkan sokongan rakyat terhadap kerajaan. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Samalaju, Majang Renggi, optimis penubuhan skuad tersebut akan memberi impak positif terhadap kebajikan rakyat. Setakat ini, sebanyak 36 dun telah mempunyai skuad sayang. Jabatan Museum Sarawak akan terus memantau tapak pembinaan saliran longkang berhampiran Balai Polis Sentral di Jalan Kuyang di Kuching berikutan penemuan serpihan tembikar Cina Purba sama dinasti King yang berusia 200 tahun Sabtu lalu. Pengarahnya, Ipoy Datan memberitahu lebih 200 serpihan yang ditemui di tapak pembinaan saliran longkang itu telah disimpan oleh pihaknya. Ianya akan dikumpul dan dibuat analisis kerana ia memang merupakan sebahagian daripada sepihan yang telah di di dibuang di ataupun telah tergugur semasa orang uh, bandiami kawasan tersebut. Beliau berkata pihaknya pasti ia merupakan sebahagian daripada aktiviti perdagangan yang telah dijalankan pada masa lampau. Walau bagaimanapun, pembinaan saliran longkang di kawasan itu akan diteruskan dan pihaknya akan membuat penanda untuk menunjukkan lokasi penemuan serpihan-serpihan tersebut. Ipoi ditemui pemberita semasa forum perkongsian University Community bagi daya tahan komuniti asal di Petrajaya Kuching. Forum Anjuran University Malaysia Sarawak, Pusat Pembangunan Kemahiran Sarawak dengan kerjasama University Cornell Itakan New York itu mendedahkan mengenai perkhidmatan pembelajaran bagi membina daya tahan masyarakat pribumi di Long Lamai Baram yang telah dijalankan tahun lepas. Sementara itu, Institut Informatik Sosial dan Inovasi Teknologi ECT Universiti Malaysia Sarawak Unimas akan terus memanjangkan model makmal hidup institut tersebut ke kawasan pedalaman seluruh negara. Menurut pengarah ECT Prof. Narayanan Kulaturamaya, setakat ini model yang dimulakan dengan projek e-Bario itu telah diperkenal di 9 lokasi seluruh negara. Antaranya di Long Lamai dan Baklalan di Sarawak, Buayan dan Larapan di Sabah, serta Posbala di Kelantan dan Pos Sinderut di Pahang. Jelas beliau makmah itu melibatkan kajian ICT secara bersemuka antara komuniti setempat untuk membina hubungan kukuh bagi memahami kehidupan sebenar penduduk selain cara mereka menghadapi cabaran proses pembangunan. Beliau berkata demikian ketika forum perkongsian universiti komuniti bagi daya tahan komuniti asal di Kuching. Dalam pada itu, Profesor Narayanan memberitahu Unimas kini sedang bekerjasama dengan sebuah syarikat telekomunikasi untuk pembangunan kapasiti sumber manusia di enam pusat internet satu Malaysia di Sarawak, Perlis dan Kedah bagi memanjangkan teknologi inovatif bagi manfaat penduduk pedalaman. Sarawak akan menjadi tuan rumah konsert gala festival musim bunga Malaysia China yang akan diadakan di Stadium Perpaduan Petrajaya di Kuching pada 21 hari bulan ini. Menteri Muda Pelancongan Datuk Lee Kim Shin berkata konsert yang julung kali diadakan itu merupakan sebahagian daripada siri program bagi memeriahkan sambutan tahun baru China yang telah dirancang oleh negara itu khusus untuk Sarawak. Ia akan menampilkan persembahan istimewa daripada 8 penyanyi terkenal dari negara tembok besar itu termasuk Chen Chenguang, Zhang Ruida, Wang Zu, Yang Fan dan Yu Yang. Konsert selama dua jam itu akan bermula pada pukul tujuh setengah malam. Konsert anjuran Kementerian Kebudayaan Negara China tersebut akan dirakam penuh oleh sebuah agensi media di negara itu dan bakal ditayangkan di gerabak kereta api berkelajuan tinggi negara berkenaan. And this concert will not only strengthen the culture exchange and collaboration between China and Malaysia under the framework of One Belt and One Road uh inisiatif and this but this will also gain more uh publicity and popularity for Sarawak uh, among the world's audience Selain konsert para penyanyi dan rombongan turut akan dibawa melawat ke pelbagai destinasi menarik di sekitar bandaraya Kuching dalam satu program lawatan muhibah Datuk Lee memberitahu pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat penyelarasan berhubung konsep tersebut bersama pelbagai agensi berkaitan di Kuching. Dalam perkembangan lain, beliau berkata Sarawak kini mula menjadi salah satu destinasi pilihan baharu untuk dikunjungi oleh rakyat dari negara China. Jelasnya ia berbeza dengan senario beberapa tahun lepas yang mana ramai rakyat negara itu termasuk pegawai pelancongannya yang tidak mengenali Sarawak yang merupakan salah sebuah negeri dalam Malaysia. Dalam tempoh 11 bulan pertama tahun lepas, Sarawak mencatatkan ketibaan kira-kira 35000 pelancong dari China. Anggota yang berkhidmat dalam pasukan ke-37 Batalion ke-10 Regiment Ranger Diraja RRD dinasihatkan untuk meningkatkan kecemerlangan dan imej pasukan. Pegawai Merintah 10 RRD, Lieutenant Colonel Azman Zainuddin memberitahu ia bagi mengekalkan prestasi pasukan seperti yang diwarisi sejak penubuhannya pada 1 Januari 1980. Jelasnya kecemerlangan tersebut meliputi perkara-perkara gerakan, urus tadbir selain memkemas lagi pengurusan operasi dan latihan dari aspek pelaksanaan dan pemantauan. Beliau berucap semasa perbarisan bersempena hari ulang tahun pasukan ke-37 Batalion ke-10 RRD di Kem Waratuang, Kota Semarahan. Dalam perkembangan lain ketika ditemui pemberita, Lieutenant Kolonel Azman memberitahu pasukan ke-37 Batalion ke-10 RRD menganjurkan kursus Institut Tadbiran Awam Negara, Intan yang telah memasuki siri ketiga bermula 9 hingga 20 hari bulan ini. Beliau menambah pasukannya juga akan turut terlibat dalam penugasan operasi selepas kursus tersebut. Seterusnya pada tahun ini kita op awas keris perang iaitu di sepadan Sarawak, Kalimantan Barat ini selama tiga bulan bermula daripada 2 Julai sehinggalah 2 Oktober 2016. Dalam perbarisan tersebut, Leftenan Kolonel Azman turut menyempurnakan pemakaian pangkat kepada 10 anggota pasukan anggota pentadbiran dan pengurusan koperasi di negeri ini disaran supaya meningkatkan pengetahuan dalam bidang pengurusan perniagaan bagi menjamin kejayaan gerakan koperasi di negara ini Ahli Parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang berkata ilmu-ilmu tersebut boleh didapati melalui program anjuran Maktab Koperasi Malaysia (MKM), Suruhanjaya Koperasi Malaysia, Angkasa dan lain-lain agensi kerajaan bagi memperkasa pengurusan koperasi. Beliau turut menyarankan gerakan koperasi khususnya di negeri ini supaya menjalinkan kerjasama dengan koperasi dalam dan luar negara bagi mempelajari ilmu perniagaan. Beliau berucap merasmikan majlis penutupan program Promosi Latihan MKM zon Sarawak dan perkongsian idea perniagaan korporasi di Miri. Kurang daripada tempoh seminggu, polis Bintulu sekali lagi berjaya menumpaskan kes pengedaran dadah di Bintulu dengan tertangkapnya seorang lelaki warga Indonesia pada Isnin lepas. Ketua Polis Daerah Bintulu, Supertenant Zailani Amin dalam satu kenyataan media memberitahu tangkapan dilakukan oleh pihak polis kira-kira pukul 3.20 petang di hadapan pasar utama Jalan Masjid terhadap suspek. Katanya ketika pemeriksaan ke atas suspek yang berusia 27 tahun itu, polis menemui empat bungkus plastik kecil berisi ketulan kristal di syaki dadah jenis syabu yang terdapat di dalam poket seluar suspek. Polis merampas dadah seberat 10 gram dengan anggaran nilai RM2,500. Suspek disiasat di bawah Seksyen 39A Kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya 1952 kerana disyaki terlibat dengan pengedaran dadah. Sejumlah 71 kes jenayah dicatatkan di daerah Limbang sepanjang tahun lepas. Ketua Polis Daerah Limbang, Superintenden Muhammad Bukhari Safai berkata, daripada jumlah tersebut, 55 kes berjaya diselesaikan. Katanya kes jenayah yang paling banyak direkodkan ialah jenayah harta benda dengan 54 kes dan jenayah kekerasan 17 kes. Pihaknya juga telah melakukan 566 serbuan terhadap aktiviti penjudian dalam talian, judi haram, penjualan nombor eko haram dan sabung ayam. Daripada itu, 92 orang telah ditahan dan barangan bernilai lebih RM8,000 dirampas. Superintendent Muhammad Bukhari mendedahkan hal ini di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Limang di Limang. Dalam perkembangan lain, beliau memberitahu pihaknya juga telah menjalankan siasatan mengenai kekejaman yang dilakukan terhadap seekor anjing yang diviralkan dalam media sosial. Jelasnya, pemandu lori Temabi telah datang menyerah diri di IPD Limang dan kes disiasat di bawah Seksyen 3, Kurungan 1, Penganiayaan Binatang 1962. Bekalan limau mandarin di pasaran ketika ini mencukupi, namun terdapat sedikit kenaikan harga. Timbalan Pengarah Kementerian Perdagangan dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPNK Sarawak, Abdul Hafiz Abdul Rahim berkata, kenaikan tersebut disebabkan beberapa faktor yang tidak dapat dielakkan. Beberapa faktor yang kita tidak dapat uh, elakkan seperti uh, pertukaran wang asing dan juga permintaan yang lebih tinggi daripada negara-negara lain. Beliau yang dihubungi RTM bagaimanapun mengingatkan para peniaga agar bertanggungjawab dan tidak menaikkan harga sesuka hati. Mengulas lanjut, beliau turut memberitahu stok bekalan lima mandarin yang sinonim dengan sambutan tahun baharu Cina di pasaran juga mencukupi kerana sesetengah peniaga telah membuat persediaan awal sebelum menjelang perayaan. Sementara itu, tinjauan kru Outing M di Pasar Pasar Borong, Gudang Pasar Raya dan Kedai-Kedai Buahan di sekitar Bandar Raya Kuching mendapati stok bekalan limau mandarin sudah mula dijual seawal bulan ini. Beberapa peniaga serta pembeli yang ditemui menyatakan buah limau dijual dengan harga berbeza mengikut saiz. Great ada mangga great lah tapi dia harga dia sama. Dia kalau dia ada kotak ada 10 kilo mia, ada 6 kilo mia, ada biji dia sama, miah. Harga pun dia sama. Ha. Ha? Biar laku lah. Memang murah, miah. Laku lah. Uh, Mahal sikit lah. Ada susah tak? Ada susah ke mau cari limau ni sekarang? S pun senang lah. Tapi banyak buah lah. Tapi pun harga tinggi lah. Dalam pada itu sambutan pembelian daripada pengguna juga masih kurang memandangkan ada beberapa minggu lagi peluang mereka membuat pemilihan barangan seperti lima mandarin. Baik, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Panglima Divisyen Pertama Infantry Malaysia Major General Datuk Steven Mundau menyempurnakan perbarisan pembukaan kursus Diploma Pengurusan Awam Intan bakal pegawai tadbir dan diplomatik di Kompleks Kemora Tuang Kota Semarahan pada 8 pagi. Sementara itu, pada 11 pagi, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah akan mengadakan sila media mengenai perbincangan perancangan strategik 2017 dan penyampaian sijil LAB menangani keganasan terhadap kanak-kanak dan wanita Siri dua di Wisma Wanita Kucing. Manakala pada 11:30 pagi, Timbalan Ketua Menteri Datuk Ahmad Douglas Ugambas mengadakan sidang media Jawatan Kuasa Transformasi Ekonomi Luar Bandar di Wisma Bapak Malaysia Peter Jai, Kuching. Kucing. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama di Laila.